Ayo mengambil segenggam tanah. Tanah tau ke ada? Kita kuli mana pak? Tanah liat lah. Tanah merah pun boleh. Lagi pun tanah boleh buat untuk macam rumah ke? Tanah untuk menanam sayuran. Ada tanah, ada pokok, ada bunga. Tanah lugu lah. Pasal macam ni keluarga pun ada. Okey. Rebut tanah. Tanah itu jadi tak elok. Kalau tanah tak boleh hidup lah, mana boleh hidup? Boleh ya? Kita bisa masam ya, ayo. Kalau masam mana boleh minum? Masam sudah relek-relek. Kalau ada air, best. Kalau tak ada air, kita macam susah sikit. Sebab minum air, baju, basuh baju air, nak mandi air. Ini air macam-macam boleh bikin. Supaya mau bikin ubat pun mau air juga. Ada tsunami. Tiba, semua itu dibagi oleh Quran. Tapi dijualkan. Kebaikan untuk minum, mandi dan untuk mandi kali yang terakhir. Lain, usia, kandungus. Tanah air tu gimana kita berpijak sekarang? Negaraku. Dan kita tinggal di sini, lahir di sini. Saya tinggal di sini, rasa seronok lah. Bakal kita lahir perang lah. Ini politik kasih stable sikit, sudah lah. Orang boleh cari makan. Kerja bersama, boleh buat sesuatu yang baik lah. Ni tanah air Malaysia, ni tanah air kita. Semua elok. Tak ada apa yang susah. Jangan lawan sulala. Betul kan? Gua pun tak faham lah. Orang politik asyik bergaduh saja. Yang jadi masa kita rakyat. Any comment on political policy? Tambah lah itu. Itu tambah cakap lah, itu sensitif lah. Itu itu tak boleh cakap. Duh, don't worry. Ada bicara lah.